Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah mati melainkan mati dalam keadaan muslim, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Surahul Azim, Surah Al-Imran ayat 102. Surah Al-Imran ayat 102. Yang dikasihi dan hormati pengurusi jawatan kuasa pengurusan surau An-Nur Fasad 3A Bandar Sembilan Selatan, dan seluruh jawatan kuasa pengurusan surau yang saya hormati, dan khususnya kepada rakan taulan para jemaah muslimin dan muslimat dari kalangan rakan-rakan di surau An-Nur Fasad 3A, yang pasti saban ketika dalam kuliah-kuliah yang diadakan baik di surau maupun secara online ini sentiasa bersama, konsisten untuk bersama dengan majlis ilmu dan mendengar mutiara ilmu yang disampaikan oleh para penceramah kita, alhamdulillah. Dan kepada rakan taulan nun jauh di sana, di kalangan rakan taulan kita di utara, selatan tanah air, Sabah, Sarawak, barat dan timur yang ikuti secara online ini, saya juga ucapkan kepada mereka ahlan wa sahlan, marhaban bi qudumikum wa ma'ana, dan bersama kami dalam program ilmu ini. Mudah-mudahan kita dapat berkongsi sesuatu yang boleh membina nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang utama. Membina, membangun dan menegakkan nilai keimanan kita kepada Allah Rabbul Jalil, kerana kita faham, kita sedar, kita yakin, kita percaya bahawa itulah di antara suatu perkara yang tak dapat tidak kita mesti angkat demi untuk kita meraih apa yang disebutkan Allah tadi, Al-Quran dibacakan tadi, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu jadi orang yang bertakwa, dan janganlah kau mati, kata Allah. La tamutunna, jangan mati melainkan, kata Allah, dalam keadaan kamu benar-benar bertakwa. Artinya melambangkan bahawa syarat terakhir dalam hidup kita ini, di mana pun kita meninggal, apapun keadaan kita meninggal, situasi kita meninggal, sakit, kedemam, susah dan payah, di jalanan, di rumah, atas kata hospital, hatta di mana sekalipun, syarat utama kematian dalam agama rupa-rupanya ialah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Matilah kamu dalam keadaan seorang muslim, seorang mukmin, seorang yang dekat dengan Allah Azza wa Jalla, yang ada ilmu, yang ada Islam, yang ada iman dalam dadanya, iaitu mati musliman mukminan, bila mati sebagai orang Islam yang beriman. Ini sesuatu yang besar kalau kita renung, kita semak, kita perhatikan, kita muhasabah pada apa yang Allah sebutkan itu. Memanglah menunjukkan bahawa hidup ini satu perjuangan yang tak pernah bertepi dan tak pernah ada hududnya. Perjuangan yang terbuka dan dibuka sampai bila-bila, kerana akhirnya perjuangan itu mestilah ditutup dengan ilmu dan iman, taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hal macam itu, tuan-tuan, satu perkara yang tidak kita mesti sentiasa fikirkan. Dia biarlah dalam kotak pemikiran kita, dalam apa situasi sekalipun, kita akan berfikir macam mana kita nak mencapai husnul khatimah. Kita nak beroleh penyudah yang baik dalam hidup ini, penyudah yang baik, bukan penyudah yang maksiat, yang kotor, yang dikeji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau itulah menjadi sesuatu yang dekat dengan kita dalam hati nurani kita, maka yang pertama saya sebut sentiasa ialah kita akan sentiasa taqarruban ilal ilmi. Kita akan merapati ilmu tanpa cuai. Taqarruban ilal ilmi dengan mana kita akan rapati ilmu tanpa cuai.
atas apa pun situasi yang kita miliki, ilmu lah menjadi nilai utama kita. Di samping itu, setelah ilmu ada di hati kita, kita akan wal amalu bih, kita akan beramal dengan ilmu kita fahami itu. Kerana kita tidak hanya belajar ilmu semata-mata masuk secara berbentuk knowledge kepada kita, tapi dia masuk ke dalam hati secara ilman wa amalan, secara ilmu dan beramal. Jadi yang keduanya ialah wal amalu bih, kita beramal dengan ilmu itu. Dan inilah prospek yang kita rasa penting sangat, kerana berilmu satu hal, beramal satu perkara yang tidak boleh dipisahkan. So, al-ilmu wal-amalu, al-ilmu wal-amalu, ilmu dan amal, tuan-tuan, seolah tawaman, seolah dua beradik yang terikat, seolah kembar siam yang melekat, baik mungkin di dada, mungkin di paha, mungkin di anggota badan lain, melekat, tak boleh berpisah. Seolah macam itulah bahasanya, seolah-olahnya itulah ilmu dan amal. Ilmu dan amal melekat satu sama lain. Kerana dengan ilmu kita akan dituntut beramal, dan bila kita beramal dituntut kita ada keikhlasan pula. Maka yang ketiga, ilmu satu hal, amal satu perkara, ketiganya adalah al-ikhlasu fil amali. Kita kena ikhlas dalam kita beramal dengan ilmu kita pelajari. Jadi maksudnya ialah, bila sampai satu tahap dalam hidup kita ini, ilmu kita pelajari, kita cedok, kita kutip, kita ambil dalam ruang yang kita ada, kita beramal dengannya. Sikit pun kita beramal, banyak kita beramal. Yang ketiga ialah kita berikhlas, kita ikhlas dalam kita beramal. Dan neraca ikhlas itu penting. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Al-Bayyinah ayat kelima. Al-Bayyinah ayat kelima Allah sebut, hakikatnya mereka ini Allah cipta untuk beribadat cara keikhlasan. Jadi makna neraca ikhlas itu neraca yang penting dalam kita berilmu dan beramal. Kalau tidak ada neraca ikhlas dalam beramal, maka amal kita haba'an manthura. Amal kita menjadi suatu macam debu-debu berterbangan. Nak kutip tak boleh, tengok pun tak dapat. Debu, siapa boleh kutip debu? Siapa boleh jamah debu? Siapa yang boleh tengok debu itu begitu rupa? Tak ada. Hilang begitu, dibawa oleh di angin yang sepoi sekalipun apa yang kencang, maka kosonglah kita daripada sudut itu. Maka seolah-olahnya dengan ikhlas tidak ada ini, ya Allah menakutkan kita, semua amal kita tidak akan jadi kekuatan ataupun rezeki kepada kita. Sebaliknya, kita punya amalan itu umpama debu-debu yang berterbangan. Entah ke mana pergi debu tadi, kita tak tahu. Jadi ini yang kita nak kena terokai, yang saya sebut dalam bahasa saya lah, yang kita nak kena sentiasa ambil kecermatan, mencaknakan dalam hidup ini, mencaknakan, ambil cakna. Sebab inilah suatu keadaan yang kita kena hadapi. Kerana itulah maka tajuk yang saya bawa setiap minggu ini dalam konteks tasawuf. Saya tak bincang detail, tetapi mengambil konsep-konsep semata-mata untuk bawa. Dan kita begini tuan-tuan ya, bila kita hidup dalam amalan, kita nak meninggal atas amalan itu yang baiklah. Patut ada satu sabdaan yang disebutkan daripada, tak salah saya, daripada Muawiyah ke, yang sebut, man 'asha 'ala syai'in mata 'alaihi. Ya. Siapa yang berada atas perkara, hidup atas benda, dan dia biasa akan meninggal di atas amalan itu. Arti kalau kita terbiasa dengan kerja-kerja kebajikan, kebaikan, kerja-kerja yang datangkan pahala amal salah, insya-Allah bila kita mati saat kita buat kerja tersebut, insya-Allah. Arti penghujung kita dalam amalan kita yang baik. Man 'asha 'ala syai'in mata 'alaih. Siapa yang hidup dalam suatu keadaan tertentu masa hidupnya, dia akan mati di atas keadaan tersebut. Dan kita paling bimbang ialah kalau kita terbiasa dengan kejahatan, dengan kemaksiatan, dengan dosa. Akhirnya penutup kita adalah dengan dosa itu kita paling takut. Itu yang kita paling tidak suka, tidak radai sebenarnya. Macam mana kita meninggal dunia tengah buat maksiat, itulah amalan seharian kita, tiba-tiba Allah menyawa tengah buat maksiat. Wal'iyadzubillah, kita minta lindungkan kita pada semua itu. Wal'iyadzubillah, kita minta lindungkan. Itu satu benda yang akan membunuh kita punya nilai kehidupan yang sebenarnya. Sebab mati atas kemaksiatan yang dilakukannya sepanjang hidup, itulah amalannya.
minum arak, tak pernah berhenti, minum tengah minum arak, mati tengah minum arak, wala'udzubillah. Ya. Dalam keadaan hidupnya dusta, menipu, tak cakap benar, bohong, mati ketika bercakap dusta. Bayangkan. Dan ini yang kita nak sebaliknya. Al-aks, yang sebaliknya apa dia? Man 'asha 'ala syai'in mata 'alaihi. Kita hidup dalam satu benda yang baik, satu perkara yang baik, yang akhirnya kita meninggal atas kebaikan tersebut. Itu yang kita nak, itu kita harapkan. Dengan maksud yang lain, penghujungnya ialah husnul khatimati. Ketika kita sedang buat kebaikan, itulah di antara hal yang memberikan kita neraca kematian pun atas kebaikan yang sama. Subhanallah, tuan-tuan. Jadi inilah yang kita sentiasa perlu angkat dalam perjuangan kehidupan kita. Dan nak mengangkat semua itu, saya ulang balik pada tuan-tuan, ialah kompas hidup kita mesti dikompaskan oleh ilmu. Kompas hidup kita mesti dikompaskan oleh ilmu. Kenapa? Sebab dengan ilmu itulah kita akan mengetahui kehidupan ini secara lebih konsisten dari sudut pahala, rahmat, redha Allah Subhanahu wa taala, kebaikan, ataupun kita namakan dalam bahasa mudahnya janji-janji Allah kepada kita dengan ilmu. Dan soal amalan itu kemudian daripada ilmu tadi, tapi ilmu itulah ia akan menyerap masuk dalam hati jantung kita. Inilah yang saya fikir satu perkara yang kita nak kena sentiasa letak dalam kotak pemikiran kita, kerana kita tidak nak sampai ke tahap satu ketika kita dimasuk liang lahat kubur, kita masuk tanpa bekalan. Bagaimana kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kata-kata bestari beliau, kata Abu Bakar As-Siddiq, khalifah Islam pertama, man dakhala al-qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Sesiapa yang masuk ke dalam kubur, dikebumikan dalam kuburnya dalam keadaan tak ada bekalan. Satu hal tak ada, yang kedua mungkin bekalannya tak cukup, ataupun bekalannya haba'an mansur, bekalannya ada tapi jadi debu berterbangan sebab dosa banyak, ataupun langsung bekalan tak ada. Kata Abu Bakar, man dakhala al-qabra bil azadi, siapa yang masuk ke dalam liang lahat kuburnya tanpa sebarang bekalan yang baik-baik, maka dia seolah-olah dia macam mana? Seolah, kata Abu Bakar, dia merentasi laut yang dalam tanpa menaiki kapal. Satu ungkapan yang begitu simple tapi padat dengan ilmu. Satu ungkapan yang ringkas tapi syarat dengan peringatan kepada kita. Apa kata Abu Bakar? Orang masuk ke kubur liang lahat tanpa bekalan, masuklah, dah mati, orang tanamkan dia, masuklah, tapi bekalan tak ada, iman tak ada, amal tak ada, ilmu pun tak ada. Seolah-olah Abu Bakar kata apa? Faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Dia seolah-olah macam seorang yang merentasi laut yang dalam, berenang saja. Setakat mana kita mampu berenang, tuan-tuan? Laut yang dalam itu mesti naik kapal baru selamat. Tiba-tiba ia rentasi laut itu dengan tanpa naiki kapal. Dia kata gelam, kelemasan. Dia akan habis tenaga di jalanan itu. Dia akan kehilangan segala kekuatan. Akhirnya mati lemas di lautan. Tapi kalau kita naik kapal yang besar, 3 bulan berlayar tak ada masalah. Hampir 6 bulan pun setengah kapal saya difahamkan. Ada yang sampai 10 bulan. Setahun pun ada. 6 bulan biasa, 3 bulan biasa. Sampai berbulan-bulan atas kapal. Selamat di lautan. Walaupun datang gelora ombak yang tinggi, kapal itu menyelamatkannya. Sebab kapal itu sebagai platform yang menenangkan. Tak ada masalah. Tidur boleh, sembahyang boleh, relax boleh, dan seumpamanya. Makan, minum senang. Selamat. Tapi kalau tak ada kapal tadi, hanya dengan kekuatan fizikal, rentasi dengan berenang, bolehlah setengah jam, boleh 2 jam kot, ataupun 5 jam. Di kekuatan ada, tak sampai, kita akan mula keletihan dan tenggelam di lautan. Jadi benda macam kita paling takut, sebab kita tidak nak bila masuk ke liang lahat ini, bermakna kita masuk dalam keadaan kosong hati, kosong jiwa, kosong iman, kosong dada kita dengan kebaikan, kosong pahala, masuk sekadar batang tubuh yang tak ada sebarang kekuatan, melainkan itulah yang dia masuki tanpa kekuatan. Akhirnya tubuh tak mampu menahankan kita. Tak lama kemudian tubuh itu hancur. Sebab itulah yang menegakkan kita adalah iman kita, amal kita. Memang tubuh hancur di alam barzah, tapi yang menegak kita
Jadi kalau kita terus konsisten dengan kehidupan alam barzakh yang bahagia, ialah kerana iman amal kita. Jadi ilmu tu tuan-tuan. Jadi baik. Ini saya kira satu mukadimah panjang, dan saya bercakap dalam kerangka untuk tausiah, motivate dan tazkirkan diri sendiri. Dalam kerangka untuk motivatekan diri, untuk tazkir, ingatkan diri, dan untuk tausiah, muwasati diri saya sendiri. Sebab inilah perjalanan kita yang tak pernah ada sempadannya. Sebab sempadan dengan ilmu tak ada, sempadan dengan iman tak ada, sempadan dengan amal tak ada. Itu ada. Tak boleh kita kata ilmu setakat ni cukup lah, amal setakat ni dah cukup dah. Tak boleh. Tak ada sempadan. Ilmu terus dipelajari sampai liang lahat. Iman diamali sampai kita dikebumikan, sampai kita matilah. Amal kita cari sampai kita meninggal dunia, pun dapat terakhir. Mana sempadan? Sempadan kita ialah kematian. Jadi hududul ilmi al-maut. Sempadan kematian, ilmu. Hududul imani al-maut. Sempadan kita dengan mati, ilmu. Sempadan kita dengan ilmu, dengan amal, mati. Hududul amali, mati, al-maut. Sempadan kita dengan amal, mati. Arti bila mati datang, sempadannya telah tak ada lagi dah. Maksudnya, mengaji tak payah, ilmu tak payah belajar, iman tak perkemas. Sebab apa? Kematian menutup segala-galanya. Jadi sebelum kita mati, letih, penat, susah, payah, kita kena cari. Man kharaja fi sabilillah, siapa yang keluar dalam kerangka cara ilmu, fi sabil ilmi, man kharaja fi sabil ilmi, siapa yang keluar cari ilmu, fahuwa mujahidun fi sabilillah, siapa yang keluar kerana cari ilmu, dia seolah berjuang di jalan Allah. Kata Nabi SAW, afdal a'mali ala zahril ardi thalatha, amalan yang utama di atas bumi ada 3. Salah satu, kata Nabi, talibul ilmi, ataupun talabul ilmi, natu ilmu, ataupun orang yang cari ilmu. Talibul ilmi, orang yang cari ilmu. Talib, kalau talabul ilmi, orang menuntut ilmu. Jadi ini amalan yang utama Nabi sebut di atas bumi. Di samping 2 lagi tak tentulah. Jadi afdal amal. Jadi tuan-tuan, di mana berada kita? Baik, saya sebenarnya ada tajuk yang saya nak bentangkan, dan insya-Allah masa ada lagi, kita ada masa ini. Bukan isu ilmu, tapi sebagai satu isu motivasi tadi, yang saya nak bawa tuan-tuan ringkas, insya-Allah padat, insya-Allah ringkas padat. Itu janji saya lah. Kata padat tu itu kelemahan saya, tapi saya rasa saya nak memandatkan, itu bahasa saya pagi-pagi ni dia lain sikit ya. Nak memadatkan, ya, memandatkan tak kena tu, memadatkan perbincangan. Sebab dalam kita bicara tentang persoalan kita dengan ilmu, kita dengan amal, kita dengan iman, tuan-tuan, ada seseorang di sebalik semua itu. Ada seseorang di sebalik semua itu. Di sebalik ilmu, amal, iman, ada seseorang insan. Insan macam mana? Insan yang cukup kita cintai, insan cukup kita rindui, insan cukup kita sayangi, insan yang cukup kita kagumi dan kita hormati. Siapa tuan-tuan? Itulah zalika Rasulullah, itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita cukup cintai, sayangi, dengan ungkapan selawat salam kita malam siang, Allahumma salli ala Muhammad. Selawat salam tanda cinta, selawat salam tanda rindu, selawat salam tanda kasih, selawat salam tanda hormati, ihtiram Nabi, tuan-tuan. Itu ucapan kita, dan kita nak satu ketika betul-betul kita lihat Nabi depan kita. Bukan lihat saja, bersama baginda di alam mahsyar, memimpin kita ke jalan syurga Allah SWT. Itu insan yang berada di belakang, di depan kita, bukan belakang, depan kita, mohon kita baik. Maka tajuk saya pada pagi ini ialah, apakah kelebihan kita menuruti pesanan Nabi SAW? Itu lebih kurang tajuk lah. Tajuk pun tidak, tapi lebih kurang letaklah tajuk mudahnya, apakah kelebihan pesanan, wasiat Nabi kepada kita semua. Nabi datang dengan wasiyah, dengan wasiat. Nabi datang dengan qudwah, dengan contoh. Nabi datang dengan al-awamir, perintah. Nabi datang dengan an-nawahi, larangan-larangan daripada Allah sendiri. Nabi datang dalam keadaan untuk diikuti, ittiba'. Ini semua sifat-sifat penting dengan Nabi ni. Dari sudut ihtiram, menghormati baginda.
dari sudut ittiba', ikuti baginda, dari sudut qudwatan, menjadikan Nabi contoh toladan dalam kehidupan sekecil benda sampai sebab perkara, menjadikan Nabi sebagai orang yang patut diterima arahannya, al-awamirnya, perintah diterima dengan qat'i. Nabi insan yang kita kena terima hakikat larangan baginda kepada kita, an-nawahi, Nabi larang tinggal, Nabi larang jangan buat, Nabi larang kita jauhi. Sebab apa? Sebab itu antara kekuatan kita dengan Nabi SAW. Kalau kita dalam larangan kita buat, suruhan kita tak buat, kedua tak ambil, contoh tak ambil, siapa kita? Kita oleh mendakwa kita sayangkan Nabi. Bohong saja tuan-tuan. Jadi proses itu datang daripada kita kena ada perasaan tadi, cinta saya kasih. Maka tajuknya adalah apakah kelebihan pesanan Nabi? Pesanan maksud wasiat lah ni. Wasiat, pesanan, arti wasiat. Apa kelebihan wasiat pesanan Nabi kepada kita? Ada di sana beberapa kelebihan yang Nabi miliki yang menjadikan kita tidak mesti dan wajib bersama Nabi SAW secara konsisten. Secara konsisten. Maksudnya secara qat'i. Secara qat'i. Dari sudut membaca sirah ke, memahami akhlak Nabi ke, mengamali apa Nabi suruh, itu wajib. Tak ada kecuaian yang kita boleh biarkan berlaku ketika itu. Tak boleh. Kita cuai saja, bermakna kita dengan Nabi makin berjarak dan makin jauh lah. Apalagi tinggal turun Nabi ni, akhlaknya tak ikuti perintah, tak dipatuhi larangan kita buat, makin jauh. Jangan cakap lah ucapan Allah tak akan memadai sekadar itu. Ucapan selawat mesti disertai dengan amalannya, ittiba'nya, dengan maksud mengikuti Nabi SAW. Ittiba' sunnah Nabi, ajar Nabi SAW. Baik, antara kelebihan pesan Nabi kepada kita yang pertama sekali ialah kita menerima Rasulullah, dan kita sangat-sangat cinta ke Rasulullah dan menerima Nabi sebagai Rasul kita atas perintah, suruhan. Dan keduanya, pertama sekali, Nabi merupakan seorang yang sentiasa berada di landasan yang lurus dan tidak pernah sesat dalam hidup baginda. Jelas tuan-tuan ya? Nabi seorang insan yang sentiasa berada di landasan hidup yang lurus dan tidak pernah sesat walaupun sesaat. Tak ada sesat Nabi dalam hidup baginda. Lurus dan betul sampai wafat baginda. Ini berdasarkan ayat Al-Quranul Karim. Dalam surah An-Najmi, ayat yang kedua, Allah sebut kepada kita, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Dan kata Allah, sahabat engkau itu Muhammad itu, Allah ketika mengangkat Nabi Muhammad sebagai orang yang patut dicontohi, disayangi, kata Allah, tu sahabat kamu tu. Ketika mana orang Arab pelekehkan Rasulullah. Orang Arab jahilkan mereka dengan cara tolak Nabi, tak akui Nabi sebagai Rasul, bahkan pelekehkan. Allah sebut, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Tidaklah rakan kamu itu, yang kamu tuduh pelbagai tuduh itu, menyeleweng, kata Allah. Yang kamu kata dia gila, hilang akal. Tidak, kata Allah. Bukan begitu. Semua dakwaan kepalsu yang aku nak sebut, kata Allah, aku nak tegas kepada kamu, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Dia Muhammad itu tidaklah seorang yang menyeleweng dan sesat dalam kepercayaan agamanya ataupun keimanannya. Tak ada. Tengok tuan-tuan, Allah meletakkan kebenaran tentang Nabi kita Muhammad. Tak ada kesesatan, tak ada penyeleweng, walaupun sesaat. Ini menunjukkan bahawa pesan Nabi tuan-tuan, faktanya ialah kerana Nabi seorang yang lurus, yang betul, seorang yang insan hidup tak pernah sesat. Inilah sebab kita terima. Dan sebab Nabi ajar kita kebenaran, baik perkataan, baik perbuatan, amalan, tindakan, so, itu benar. Tak ada satu pun yang tertolak daripada Nabi SAW, melainkan benar dan benar. Kewajipan kita beramal baik. Sebab yang kedua, kenapa kita mengikuti pesan Nabi ini atau kelebihan Rasulullah ini, kelebihan wasiat Nabi, apa yang kedua sebabnya? Yang keduanya ialah ia merupakan pesanan yang datang daripada seorang manusia, insan yang tidak pernah bercakap berasaskan nafsu syahwat semata-mata. Nabi dalam ucapan baginda tidak pernah keluarkan perkataan semata pada nafsu baginda, tak ada. Semuanya dipandu, terpimpin oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kehebatan Rasulullah. Cakapannya, perbuatan, bahkan bicara baginda, semuanya berwahyu pada Allah, berwahyu pada Allah Azza wa Jalla. Ini disebutkan Allah Al-Quran.
dalam surah An-Najmi ayat ketiga. Tadi ayat kedua kan? Ketiga Allah sebut kepada kita, wa ma yantiqu 'anil hawa, dan tidaklah Muhammad itu memperkatakan sesuatu perkara dengan kemahuan nafsunya sendiri dan pendapat sendiri, tidak, kata Allah. Apa saja lontaran yang Nabi sebutkan, Nabi amalkan, Nabi ajar, Nabi nyata pada orang ramai sahabat baginda, semua daripada Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa, tidak Muhammad itu bercakap benda-benda yang datang dari nafsu semata-mata. Allahu Akbar. Kesucian terserlah, keindahan terserlah tentang Nabi kita Muhammad SAW, baik ucapan, perintah, suruhan, larangan, penegasan kepada kita. Ini satu rezeki kelebihan yang kita miliki daripada Nabi SAW. Baik, yang ketiga, ia merupakan pesanan manusia yang disampaikan oleh Jibril yang menerima daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi tak bercakap, melainkan datangnya wahyu daripada Allah. Siapa yang bawa? Jibril alaihissalam. Siapa yang bawa wahyu? Jibril. Perantara Nabi dengan Tuhan, Jibril. Jibril, tuan-tuan, malaikat yang paling istimewa, yang paling afdal antara malaikat, yang paling hebat. Jibril, pengutusan untuk semua nabi-nabi, dialah buat kerja. Mana mungkin Jibril datang dengan menipu? Jibril, malaikat yang sentiasa dekat dengan Tuhan. Sebab malaikat sifatnya, kita baca Al-Quran, mereka hidup keadaan sentiasa bertasbih, bertahmid, sebut nama Allah, dan mereka tak ada sifat kufur, tak ada. Arti mereka bersih, maksum. Jadi bagaimana kita nak kata bahawa pesan Nabi itu pesanan yang tidak betul, sedangkan yang bawa cerita daripada, yang bawa itu daripada Allah melalui Jibril. Jibril sampai ke Nabi sekian, baik ayat Quran, baik perkataan apa sekalipun. Jadi Jibril, insan yang mulia, membawa berita mulia kepada Nabi yang mulia. Jibril, insan yang paling hebat Allah sayangi, mau berita yang paling hebat kepada Nabi Muhammad yang hebat. Jadi perantaraan itu cantik sekali. Jibril pada Allah, pada Jibril pada Nabi SAW. Jadi ini satu wasitah, perantaraan yang menarik. Jibril tak akan buat satu benda yang bersifat menipu, dusta, melainkan benar bawa kepada Nabi SAW, dan Nabi menerimanya, dan Nabi sampaikan kepada umat baginda daripada awal hidup sampai ke wafat baginda. Itulah sampai kepada kita, tuan-tuan. Ini semua perkara yang nampak kecil tapi besar. Itu yang ketiga. Yang keempat, ia merupakan pesanan orang yang telah dilapangkan dalam hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sendiri, tuan-tuan, insan yang bersih, jiwa bersih hati. Tak ada sebarang kekotoran dalam jiwa hidup Nabi SAW, sebab Allah dah sebut dalam Quran, inna alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kami telah melapangkan hati engkau Muhammad. Peristiwa belah dada Nabi di usia Nabi masa kecil, belum Nabi Isra' Mi'raj 2 kali, tuan-tuan. Itu pembersihan. Mana tak ada dalam hati Nabi kecuali bersih, mulia dan mulia. Tak ada sebarang kotoran. Kalau bahasa mudah saya kata, virus tak ada. Virus syaitan tak masuk. Virus hantu raya tak masuk. Minta maaf lah kan. Maksud virus jahat tak masuk. Yang masuk ialah iman, kebaikan, redha Allah Azza wa Jalla. Hati Nabi suci. Jadi, kalau itu sifatnya Nabi dengan hati yang suci bersih, maka pesan Nabi bersih. Pesan Nabi dan bentuk wasiat, hadis ke arahan apa, tuan-tuan, ambillah. Itu jalan kita. Sebab datang pada insan yang hatinya bersih. Itu yang keberapa? 1, 2, 3, 4. Yang kelima, ia merupakan pesanan daripada orang yang memiliki akhlak yang paling mulia dan akhlak yang paling terpuji, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Benar, Nabi kita Muhammad disebut sebagai wa innaka la'ala khuluqin azim. Surah Al-Qalam ayat yang keempat. Engkau Muhammad, engkau ada akhlak yang amat mulia. Khuluqin azim, akhlak yang amat terpuji. Siapa yang kata? Allah. Akhlak luaran dalam Nabi semua kata Allah. Azim, benar, besar, yang cukup hebat, cukup terpuji. Tuan-tuan, ini manusia yang hebat. Nabi seorang insan cukup berakhlak tinggi, maka segalanya datang dalam kebaikan. Maka ucapan Nabi, wasiat Nabi, semuanya benar, bercahaya buat kita. Sebab datang daripada insan yang ada akhlak terpuji. Baik. Yang keenam, kenapa, tuan-tuan, kita dalam keadaan
menikmati kelebihan pesanan wasiat Nabi ini. Yang keenamnya ialah ia merupakan pesanan orang yang menjadi ikutan umat manusia sampai hari kiamat, sampai akhir zaman. Nabi jadi ikutan, qudwah, muslah. Allah sebut dalam surah Al-Ahzab 1, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya kepada kamu pada batang tubuh Nabi itu contoh qudwah terbaik, contoh terbaik, luaran dalaman. Jadi ini insan yang memang sempurna, lengkap, selengkap-lengkapnya, kan Allah bagi kelengkapan itu, dalaman, luaran. Hatta peluh Nabi tak macam peluh kita. Peluh Nabi berbau harum, ya. Sendawa Nabi tak macam kita, sendawa kita karut, ya. Semua sekali itu menunjukkan Nabi qudwah. Dalam amalan pun sama, solat, haji, fardu yang bernama zakat, sedekah. Semua akhlak ini terpuji sebab kita tak akan dapat kekurangan dalam hidup kita. So apa? Lengkap. Yang kurang kerana kita tak belajar. Kita ambil Nabi kisah, kita nak bercakap ikut Nabi. Lepas tu asyik dusta, menipu contohnya. Kita keluar pada rumah, kadang-kadang tak solat sebab apa? Sebab kita ambil akhlak Nabi. Nabi tak tinggal solat walaupun musafir. Tak boleh buat tamam, buat qasar. Sebagai contohlah kan. Jadi akhlak tu benar-benar hidup, dan itulah qudwah. Allah angkat cerita Nabi dengan kata apa? Uswatun hasanah. Muhammad itu manusia, contoh kepada kamu. Real yang cukup jelas kepada kita. Baik. Jadi hal ini menuntut kita amal, belajar dan mengaji lah tuan-tuan, ya. Kita tak mampu nak cakap lebih, melainkan semua datang daripada kita punya sisi ilmu dan amal tadilah. Yang pertama tadi, kita yakin Nabi uswah kepada kita, kita cari lain dah. Ketika nak salat, cara Nabi. Ketika tidur, cara Nabi. Memerintah, cara Nabi. Ekonomi, cara Nabi. Cara harta, cara Nabi. Beribadat, semua sekali lah. Sampai peringkat luaran dalaman. Qudwah itu hidup. Dan para ulama telah membawa qudwah Nabi dalam bentuk yang tertulis, hadis-hadis lengkap. Hadis Bukhari, Muslim, Tirmizi, An-Nasai, Ibn Majah, Abu Daud, Imam Ahmad bin Hanbal, dan ada tokoh Ad-Dailami, contohnya Al-Darqutni. Ini ulama-ulama hadis, ya, yang benar-benar membawakan cita-cita yang penuh dengan segala bentuk kebaikan tentang qudwah Nabi tadi. Kita tak kekurangan, yang kurang kita kerana tak cuba untuk mengkaji tentang siapa Nabi, ikuti Nabi SAW. Baik. Yang keenam, yang ketujuh. Kenapa? Sebab Nabi adalah insan yang diutuskan rahmat bagi alam seluruhnya. Itu kenyataan yang paling pasti. Rahmat bagi alam, bukan setakat untuk alam manusia, tapi alam cakrawala keseluruhan. Itulah Nabi kita Muhammad. Qudwah tuan tadi, ini rahmatan. Rahmat Nabi ini rahmat bagi alam seluruhnya. Ini sebutkan Allah dalam surah Al-Anbiya 107. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Baik, yang terakhir, yang ke-8, kenapa Nabi SAW, kenapa kelebihan daripada wasiat Nabi, lebihnya apa? Yang ke-8 ialah ia merupakan pesanan dari orang yang telah diampunkan dosa-dosanya oleh Allah, yang terdahulu maupun yang kemudian. Allahu Akbar. Nabi insan yang terampun dosa-dosanya, yang lama hatta yang terkemudian. Maksudnya tak berdosa kepada Allah, diangkat dosanya. Kalaupun dosa, Nabi tak berdosa. Apalagi yang besar, kecil pun tak ada. Tuan-tuan, itu hikmatnya. Bila Nabi diangkat insan yang tak ada dosa, Allah ampunkan dosa. Sebab apa? Bersih. Kita ni banyak kesalahan. Dosa bertimbun-timbun. Hati kita kadang-kadang baik, kadang-kadang berkarat. Kadang-kadang baik, kadang-kadang tak baik. Maka ketika kita tengok Nabi kacamata begitu rupa, insan lengkap selengkap, tak ada dosa, maka wasiat Nabi, wasiat yang penuh dengan keilmuan, peringatan penuh dengan kejituannya. Maka kita tak ada ruang untuk kita kata bahawa apa Nabi sampai tidak betul, tak benar. Tak ada. Sebab Nabi bercakap hal-hal yang datang daripada Allah, bentuk arahan, perintah, suruhan, tegah, larangan semua. Jadi tuan-tuan, ada 8 perkara tadi, saya fikir penting kita semak baliklah. Saya bercakap dalam nada untuk kita semak balik satu persatu. Apakah kelebihan yang ada pada wasiat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pastinya semua itu merupakan laluan kepada kita untuk kita mencapai nikmat beriman secara konsisten, nikmat berilmu secara berterusan, nikmat beramal secara istiqamahnya. Jadi mudah-mudahan apa yang saya
lontarkan dalam masa yang agak terbatas, ya, 40 minit lebih kurang ini, merupakan satu peringatan yang boleh memberikan kita titik keinsafan yang segera, bukan kita nak tangguh-tangguh minggu depan baru nak buat baik, nanti pergi Mekah Umrah bulan Disember, sekolah baru, cuti sekolah baru nak baik. Tidak. Kita agama, tuan-tuan, konteksnya ialah segera beramal. Badiru bil a'mali salati, segera, kata Nabi, beramal amal soleh. Maka menangguh-nangguhkan amal soleh ini bukan satu akhlak yang terpuji dalam agama, bahkan itu akhlak tercela dalam agama kita, dicela oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi akhlak terpuji adalah al-musara'ah, wasari'u, bersegera. Ampun pun kita minta segera, kebaikan kita buat segera, pahala secara segera. Semua segera. Dan dunia segera ni, tuan-tuan, jangan nampak makan saja. Kita nampak segera mi segera, ya, air segera, fresh oil segera. Itu kadang-kadang segera tu tak sihat pun sebenarnya, tapi makanlah juga. Tapi yang segera kepada amal ini, insya-Allah tidak pernah mengecewakan kita. Segera beramal soleh, kata Puan Nuraida, ya, Normala, segera kepada keampunan, segera kepada benar kebaikan, termasuk segera kepada menyumbang derma sedekah. Itu segera juga tu. Kita onlinekan saja. Maka tuan-tuan, dan kesempatan yang saya ada pada pagi ini, saya mengajak diri saya, tuan-tuan, untuk kita segera. Apa segeranya? Bukan segera berhenti, segera menyumbang kepada surau An-Nur fasa 3A melalui nombor akaun yang tertera. Onlinekan saja, banyak pun ya, sikit pun masya-Allah, yang penting sumbangkanlah. Kerana itu semua merupakan jalan-jalan ke syurga, insya-Allah. Jalan pahala yang tidak akan mengecewakan kita, bahkan mengangkat lagi kita punya nilai keimanan, keamanan, ketakwaan, akan diberkati Allah rezeki kita, hidup kita, umur diberkati dan amal diberkati. Jangan segera kita menyumbang. Saya mintalah dengan penuh keinsafan, saya juga menyumbang sikit sebanyak, kita menyumbang. Ada nombor tertera yang diterakan oleh pihak surau oleh online kita pada pagi ini. Rakamkan saja, insya-Allah. Walaupun 10 sen sekalipun, insya-Allah ada barakah. Kalaulah 10,000 lagi berkat, insya-Allah, mudah-mudahan, ya. Jadi apa yang pentinglah sikit sebanyak kita beri. Amin ya rabbal alamin. Kepada semua kita doakan kebaikan, dan kepada rekan taulan kita doakan kita terus istiqamah dalam kita beramal. Alhamdulillah, kita tidak ada di sana benda-benda yang mengecewakan kita, kan Allah sentiasa menggembirakan hamba-Nya, dan Nabi juga sentiasa gembirakan umat baginda dengan arahan-arahan yang cukup sempurna, perintah yang cukup baik, larangan-larangan yang kita boleh ambil sebagai peringatan, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Teruskan beramal, mudah-mudahan hati kita yang sakit akan sembuh, jiwa yang sakit akan sembuh, dan hidup kita penuh kerahmatan, ilmu kita meningkat, amal kita makin jitu dan padu, akidah kita makin kokoh, dan hidup kita makin diberkati Allah Azza wa Jalla. Bertemu lagi insya-Allah pada minggu hadapan dengan izin Allah untuk kuliah yang sama, tajuk yang lain. Sekian sahaja untuk kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.